Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Maria binti Rahim akan membentangkan kajian saya yang bertajuk Kesan Pembelajaran Berasaskan Masalah Terhadap Pencapaian Teknologi Hijau, Pemikiran Lestari dan Tingkah Laku Lestari. Baiklah, saya mulakan pembentangan dengan latar belakang kajian. Pada tahun 2009, Malaysia telah mendeklarasikan dasar teknologi hijau kebangsaan dengan empat tonggak iaitu Uh, alam sekitar, ekonomi dan sosial serta tambahan satu tonggak iaitu tenaga dibandingkan dengan tiga tonggak utama dalam pendidikan untuk pembangunan lestari. Seterusnya pada tahun 2015 pada September 2015 Malaysia telah bersetuju untuk bersama-sama negara anggota untuk mendeklarasikan Kerjasama Malaysia untuk menjayakan matlamat kelestarian global 17 matlamat kelestarian global uh, seterusnya pendidikan untuk pembangunan lestari adalah usaha untuk mendukung dan menjayakan matlamat kelestarian global dalam bidang pendidikan pada tahun 2013 hingga 2025 merupakan fasa proses transformasi pendidikan negara justeru itu pada tahun 2016 Kurikulum Pendidikan Malaysia telah digubal semula yang diwujudkan kurikulum standard sekolah menengah dan kurikulum standard sekolah rendah. Dalam kurikulum ini telah disisipkan panduan pelaksanaan kelestarian global yang memasukkan kandungan kelestarian secara langsung dan juga sisipan. Pada tahun 2020, topik teknologi hijau melestarikan alam sekitar telah dimasukkan secara langsung dalam DSKP sains tingkatan 4. Pada tahun 2018 juga, pihak Citri USM telah membangunkan modul teknologi hijau dan disebarluaskan kepada peringkat sekolah bagi membantu pelaksanaan uh, pembelajaran teknologi hijau melestarikan alam. Seterusnya, metodologi kajian saya. Kajian ini adalah sebuah kajian kuantitatif menggunakan pendekatan gen kuasai eksperimen. Reka bentuk ini melibatkan kumpulan kawalan dan rawatan. Murid tingkatan empat sains yang mengikuti mata pelajaran sains di dua buah sekolah yang berbeza. Kaedah persampelan yang digunakan adalah persampelan secara intact group. Uh, di mana sampel adalah kekal dalam keadaan sedia ada. Uh, kelemahan uh, persampelan ini adalah kemungkinan berlaku uh, ketidakseragaman antara kedua-dua kumpulan. Maka uh, satu ujian T-test telah digunakan bagi mengawal pemboleh ubah covariate iaitu daripada skor ujian pra dilakukan sebelum analisa ujian analisa inferensi dilakukan ke atas kedua-dua kumpulan. Seterusnya uh, perbandingan antara kedua-dua kumpulan rawatan dan kawalan menggunakan instrumen pengetahuan teknologi hijau, pemikiran lestari dan tingkah laku lestari. Dapatan kajian menunjukkan kedua-dua kumpulan kajian iaitu kumpulan Rawatan, iaitu yang mengikuti pembelajaran berasaskan masalah menggunakan modul teknologi hijau, dan kumpulan kawalan yang menggunakan modul teknologi hijau menunjukkan perbezaan yang signifikan dari segi um, pengetahuan teknologi hijau. Bagi kumpulan yang mengikuti rawatan, menunjukkan peningkatan pengetahuan teknologi hijau berbanding kumpulan kawalan. Manakala bagi pemikiran lestari, kedua-dua kumpulan menunjukkan uh, tidak terdapat perbezaan yang signifikan. Namun, berlaku peningkatan skor daripada ujian pra ke ujian post bagi kedua-dua kumpulan. Seterusnya, bagi uh, perbezaan kedua-dua kumpulan, kumpulan uh, yang mengikuti modul teknologi hijau sahaja, kumpulan kawalan menunjukkan tingkah laku lestari yang lebih tinggi berbanding yang mengikuti pembelajaran berasaskan masalah menggunakan modul teknologi hijau Justeru itu berlaku peningkatan dari segi ke kemahiran penakulan dan penilaian konsep teknologi hijau bagi kumpulan rawatan yang mengikuti pembelajaran secara ber pem pembelajaran berasaskan masalah dalam menyelesaikan masalah berkaitan isu sosial saintifik dan kedua-dua pendekatan pendekatan adalah setara dalam membentuk pemikiran lestari seterusnya penggunaan modul secara hands on yang mana yang diikuti oleh kumpulan uh, kawalan membentuk tingkah laku lestari yang lebih baik itu saja pembentangan kajian saya terima kasih